Belakang awak bising, awak tutup je mic awak. Baiklah. Okay. Alright. Today we are going to learn CVC words that end with OT at the back. Okay, now we can see here a bubble map. Okay, now OT here. Yes, OT art. Okay, OT art. Tak perlu. Nanti bila cikgu cakap it's time for us to write, baru boleh tulis. Yang ini dengar saja. Okay. OT art. Okay. Art. And here is apa ni? Art. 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 And art. Okay, now we have 1, 2, 3, 4, 5 words that will end with art. Okay, k art. Cut. That's d art. Dot. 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 Yes, dot. Okay, next. Hot, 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 hot. Okay, feeling hot, hot. Puh. Hot, pot, pot, pot. And the last one is an hot, not, not. Okay, not. Okay. Now look at the words. Okay, here. Okay, here, dot. Okay, what is this? What is this? How do you pronounce this? Dot. Dot. Okay, good. Okay, what about this one? Pot. Pot. Okay. Pot. This one? Not. Not. What? Hot. Hot. And the last one is? Cut. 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 See? See dia bunyi dia macam K. Cut. Okay. Cut. Okay. Cut. Dot. Hot. Not. Not. Cut. Yes. Again. Cut. This one is cut. Cut. Dot. Cut. Hot. Dot. Not. Not. Hot. Hot. Oh, hot. Right. Okay. Next. Okay. Cut. Yes. Cut. Cut. Okay. Cut. What is cut? Cut. Anyone knows? Okay. Ah, here is the cut. What is this? Baby cut. Baby cut. Yes. Okay. Baby. We sleep here inside the cot. She sees a baby cot. She. Okay. She refers to this girl. She sees a baby cot. The baby cot. Yes. Very good. Okay, we repeat. She sees a baby cot. She sees a baby cot. Yes, because here she, so the verb here we must put S. Okay. Next. Next applicable. Dot. Dot. The dot. Dot. Okay, what is dot? Dot. Here is a dot. Dot ni satu titik. Satu titik. In bahasa. Dot. Okay, now. Okay, this is a girl, so. She sees a big dot. Yes, yeah, she sees a big dot. Here is
A big dot. Okay, let's say I draw here one more dot. Yeah, one more dot here. Okay. Dot. Yes, is it a big or small dot? Big or small dot. Okay, so this is a small dot. Okay, so your sentence will be like this. She sees a small dot. She sees a small big dot. Okay, here is a big dot. All right. Next. Cikgu, kena tulis ke? Belum. Sabar. Okay, sabar. Dekat belum lagi. Hot. Okay, I explain first. Hot. Okay, hot. Okay, hot. Yes, panas. Okay, now, ha, see the hot. And it's sweating because the day is hot. Sweating because the day is hot. All right. Okay, it. It is a hot day. Yes, it is a hot day. Hot because of the sun. Okay. It's hot day. It is a hot day. Very good. It is a hot day. Very good. Now. Belum. Okay. Hot. Not. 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 Kena faham dulu. Nanti kita tulis. Not. Okay. Not. Not means not. Cannot. Not. Okay. No. Not. No. Okay. Yeah. Not. Okay. Let's see. Here. Let's see the picture here. It's a rainy day. But the sentence. It is not. It is not. Kak Imam. Hot day. Ya. Akak tekan present ni. Hot day. Sebab ada parent yang tekan present tadi. Sebab tu dia. Apa dia? Akak tekan present lain kak? Present lain? Sekarang budak tak nampak interface yang akak punya PowerPoint ni. Oh, okay. Kena kena. Siapa ni yang tekan ni? Akak keluar balik, akak tekan present balik. Okey, okey. Jangan tekan macam-macam tau sebab Cikgu Halimah tak present, kawan awak tak nampak. Okey. Betul lah. Dekat another device ni tak nampak. Okey, ada siapa? Ada yang tak keluar balik, akak present balik. Okey, jap. Mana Enshu? Siapa ya yang tekan tu? Ken. Mana? Hai. Pergi balik dekat Meet. Sudah ada dia tu. No. It's not day. Nak resume presenting ke stop dulu? Stop dulu. Nak resume ke nak resume? Ada. No. Sekejap Awak jangan tekan macam-macam tau. Duduk je diam-diam depan handphone tu. This is the first time pula jadi macam ni eh. Sekejap. Okay. Okay. Kita resume. Okay. Not. Alright. Okay, not. Not hot day. It is not a hot day. Okay. It is a rain day. Rainy day. Okay, the water coming from the rain here. So it is not a hot day. Rainy day. Rainy day. Okay. Okay. Puh. Pot. Apa? Puh. Pot. Pot. Okay. What is pot? Here is a pot. Ada kat dapur rumah kan? Nampak. Okay. Pot. Ayah tak ada.
It is not a blue pail. It is a red pot. Red pot. Okay, cikgu saja buat ayat macam ni nak gunakan not. It is a red pot. Here. Cikgu, pail tu apa? Cepatlah pula dia perginya. Sekejap. Betul. Okay, semula. Okay. Pail ni baldi. Sekejap lah cikgu. Cikgu, pail tu apa? Baldi. Baldi kat rumah yang dalam bilik air tu. Pail. Pail ni baldi. Oh, dia biru tu dah. Baldi. Baldi kat rumah tu. Macam tu kan. It is not a blue pail. Kita juga. It is a red pot. Here is the pot. Periuk yang your mother cooks. Okay, this yang guna not untuk memasak. It's a red pot. Alright. Okay, next. Okay, we have learned six just now. Now, next, it's time for us to read and write. What do you see? Baby. Yeah, this is a baby. Where is the baby? Cot. Okay, very good. The baby is inside the baby cot. Here is the cot. Baby cot. Yes, cot. C-O? C-O-T. Yes, very good. Okay, now the baby feels hot. See the sweating here, sweat. Okay, so baby feels hot. How do you spell hot? H-O-T. Hot. Okay, now inside the baby cot, there are a few toys. There are few toys. Okay, there is bear. Here is a dot. What do you see here? Pot. Okay. Here is the same. Another pot. Pot. Okay. Now what do you see? Okay. I see a baby inside a baby cot. The baby feels hot and the baby plays with toy bear, toy pot. And baby draws a dot inside the cot. All right. Next. Okay. After the class, you have to record these steps and send to your teacher. Okay, let's go together. Mari kita baca sama-sama. This is This is a baby cot. Next. There is a baby cot. I repeat. There is a baby cot. Okay, I hope you are able to read this.
Next sentence. Okay, let's read together. The baby is caught in the cot. Okay, and the baby feels caught in the cot. The baby feels hot in the cot. Hot. Okay. Next. Next. Okay. The baby plays with a toy cot in the cot. Yes, very good, Misha. The baby plays with a toy pot in the cot. Baby tu bermain dengan periuk mainan dalam cot dia. The baby drowned a big dot in the cot. In the cot, yes. Okay, baby drowned itu satu dot yang besar dalam cot. Okay. Okay, so I need you to read this and record and send it to me. Okay. Kena tulis ke? Belum. After this. Okay, now. Okay, now. That's right. Okay, yang ni kita nak tulis. Okay, get ready with your book. Nah, dah boleh tulis dah. Yang tak sabar-sabar nak tulis tu, boleh tulis dah. Okay. Okay, let me explain. Let's write. Correct answer only. Tengok gambar. Look at the picture. There are two options here. A and B. Okay, choose the correct answer only. Tulis yang jawapan yang betul sahaja. Yang salah, tak perlu tulis. Okay. My brother's bed. Betul? Atas. Siapa tu? Salah. Betul, salah. Okay, salah. B. Salah. Okay, look at B. This is my baby cot. Betul? Betul. Yes, this one is correct. So, tulis yang ini sahaja. Tulis yang ini je. Yang ni tak mau tulis ah, ha? Because this one is wrong. Okay, this one number one. Okay. Ha, tulis sekarang cepat-cepat. Betul. Jangan besar-besar. I read draw. Okay, for those who have finished number one, okay, straight away go to number two. Okay, here is a dot. Okay, I draw a big pot. Ah, betul ke salah? Pot ni. Salah ke? So tulis yang ini saja. I draw a big dot. Yang lain. Aika dah siap nombor satu. Cikgu, atas tu mesti siap. Ah, tulis je. Cikgu tunggu. Saya dah siap. Ah, dah siap. Go to number two. Number two. Cikgu, saya dah siap. Very good. Okay. Okay, yang dah siap straight away go to number two. Ada lagi makan lagi. Today is hot day. Ah, very good. Okay, number three. Okay, tengok. See, this boy is sweet. Today is a rainy day. Betul ke salah? Salah. Salah. Okay, not a rainy day. Okay, B. Cikgu, saya belum siap. Okay, it's okay. Okay, today is a hot day. Okay, this is the correct answer. Siap. Siap pergi nombor tiga pula.
Cikgu, saya belum siap. Okay, I will wait. Don't worry. Nampak bontot. Siapa ni? Nampak. Okay, Aini. Aini siap? Dah. Dah. Nombor tiga dah siap? Dah. Okay, very good. Nail, Nail siap tak? Belum. Okay, belum. Tak apa lagi ya. Saya dah siap. Hanan, Hanan dah siap? Dah. Dah, very good. Reka? Belum. Belum. Okay, Humaira? Dah. Dah, very good. Mana kelas Cikgu Fana ni? Aku tak nampak lah siapa. Raja Sarah siap? Nampak. Dah, Cikgu. Dah. Dah siap. Dah. Dah, okay, very good. Okay. So, we go to the next slide. Cikgu, saya belum. Ha, belum? Okay. Saya siapa belum. Siapa belum tu? Tiga. Cikgu, ha, cepat, cepat. Ya, ini. Okay. Belum. Belum. Baiklah. Nombor tiga. Today is a hot day. Cikgu dah siap. Nail dah siap. Okay. Okay, okay. We go to the last. Yang tak siap tu nanti tengok dekat dekat Telegram. Eh? Okay. Number four. Okay, tulis. Hot. A, it is a green pot. Betul tak? Green. The color is green. No. No. Okay, no. Salah. Okay, B, it is a red. No. Betul tak? Hello, it is a red pot. Betul ke tak? Betul. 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 Ah, yang betul saja tulis. Okey, tulis cepat-cepat. Okey, then is number 5. Okey, those who have finished number 4, go to number 5. Okey, look at the picture here. Okay. Okay, so A, please do not talk loudly. B, please do not cry. Siap, go to number 5. Okay, A or B? Please do not talk loudly. Nah, jangan cakap kuat-kuat. B, please do not cry. Please jangan menangis. Okay, which one is the correct answer? Mana satu jawapan dia? Cry ni menangis. Bercakap. Jangan bercakap kuat. So, which one is the correct answer? Diam. Yang diam. Okay, so A. Jawapan dia A. Okay. So, tulis yang ini. Yang ini panjang sikit. Jangan salah. Ini betul. Ayah,
belajar ini? Sebab tulisan kubus soalnya. Okay, semua dah siap? Belum. Cikgu belum. Belum, cikgu. Okay. Okay, dah dah siap, bagus. Bagus, nanti kan dah siap tu boleh lukis sebelah dia, sebelah perkataan tu lukis. Lepas tu after the class record bacaan nanti. Cikgu dah. Ya, yeah, bagus. Okay, cikgu nak ucapkan thank you very very much kepada yang hantar kat cikgu rekod bacaan English ni. Cikgu dapati memang banyak perubahan. Ada yang dulu tak laju baca English ni, sekarang dah laju. Dah bagus dah. Baca hari-hari. Alright, okay. Yang belum siap, cikgu hantar melalui Telegram, okay? That's all for now. Thank you semua. Okay. Jangan leave ya, cikgu Fahana akan take over. Okay, bye. Have a good day ahead. Okey, hari ni kita sambung matematik yang kita belajar hari tu. Okey, hari tu kita belajar yang ni je. Hari tu kita belajar macam ni je, 16 tolak 4 semua tu. Sekarang kita nak belajar kalau kita tambah 1 kat depan dia. Kita nak belajar macam ni pula. Macam mana nak belajar ni? Okey. Tina, awak buka buku matematik awak. Salah yang ni. 16 tolak 14 sama dengan berapa? Salah ikut kotak yang masih buat ni. Satu dalam kotak depan. 6 kotak belakang. Lepas tu bawah dia ujung sekali tu tolak. Lepas tu satu kotak bawah 1, 4 kotak bawah 6. Okey, macam mana nak kira yang ni? Siapa tahu? Tahu tak betul ni? 6 tolak 4. 6 tolak 4. Okey, pandai. 6 ni tolak dulu dengan 4 bawah ni. Okay, tolak dulu. 4. Okay, yang ni 1, 2, 3, 4. Hilang, dia punya present. Oh, hilang tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, buat yang belakang ni. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Jadi tolak 4. 1, 2, 3, 4. Jadi tinggal lagi 2. Tulis 2 kat belakang. Okey, lepas tu buat yang depan ni tak? Satu tolak 1. Kosong. Okey, jawapan dia 2 sahaja. Kosong. Buang kat depan, 2 belakang. Jawapan dia 2 sahaja. Cikgu, saya betul-betul. 6 untuk 4. Cikgu, saya. Okey, dah siap ke? Semua dah siap ke? Dah, cikgu.
Okey. Jawapannya dua saja. Cikgu saya ini satu tolak satu. Belum, okey. Tolak satu. Satu. Satu tolak satu. Okey, satu. Contohnya satu. Awak tolak satu, potong satu. Tinggal berapa? Dah tak ada. Jadi kalau tak ada, tulis kosong. Jadi jawapan ni dua saja. Okey, Nasya. Okey. Ini. Ini 13 1 3 bola 1 1. Jadi 13 tolak 11. 7. Okey, kira dapat berapa? 3 berapa? Buat jam 3. Buat yang belakang ni dulu. Tolak 1. Kira yang ni, kira yang ni. Dua. Okey, pandai. Okey, ini 3 tolak 1 dulu. Okey, tolak 1, potong 1, tinggal lagi 1, 2. 2. Okey, 1 tolak 1. Ada 1, potong 1 tak ada. Jadi kosong. Jadi 13 tolak 11 sama dengan 2. Dua. Okey, pandai. Dah, cikgu. Okey, dah. Semua dah saya tulis. Okey. Bagus. Cikgu, dah. Okey, okey, seterusnya. Okey, tengok yang ni. 15 tolak 15. 15 tolak 15. Okay, buat yang belakang ni dulu. Lepas yang belakang, kira yang depan ni. 15. Okay. 5 tolak 5 berapa? 1, 2, 3, 4, 5. 3 berapa? Kosong. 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 Dan 1 tolak 1. Kosong. Kosong juga. Jadi jawapannya kosong. Tak ada apa. Kalau nombor dia lah sendiri tolak nombor dia sendiri, jawapannya kosong. Kalau 14 tolak 14 tu kosong, 15 tolak 15 kosong. Jawapan dia, soalan dia, yang atas tolak yang bawah sama dia dua-dua nombor, maksudnya kosong dia. Okey. Cikgu dah siap. Okey. Yang lain dah siap ke? Tulis 11. Dah. Dah. Okey, dia tahu pula. 14 tolak 13. Apa? Yang belakang ni tolak dulu yang belakang ni, lepas tu yang belakang ni tolak bawah dia. Cikgu dah siap. Cikgu dah siap nanti. Tak apa, nanti awak, nanti cikgu pergi dalam telegram, awak salin je nanti. 4 tolak 3 dulu. 4 tolak 3 dulu. Kalau 3 maksudnya potong 3. 1, 2, 3. Tiga lagi. 1. Okey, 1 tolak 1. Ada 1. Potong 1. 2, 3, 4, 5. Okay, jadi jawapan dia 14 tolak 13 sama dengan 1. 1. Ini nombor 5.
Tanda kat mana nak tulis. Okey, buat yang belakanglah. Tulis 17, tolak 14. Tulis 1, 7. Tolak kat sini. Lepas tu bawah 1 kat atas ni, satu atas ni tulis 1. Bawah 7 ni tulis 4. Jadi 17 tolak 14. Lepas tu buat garis 2 bawah dia. Okey. Kira yang ni. Tolak 7, tulis sana 7. Dari tanda 7 yang belakang dulu. Dah siap 7 tolak 4. 1, 2, 3, 4. 7 tolak 4. 6, 7 tolak 4. 1, 2, 3. Okey, bagus. Betul. 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. Ini lagi 1, 2, 3. Terus 3. Okey, ini 1 buat 1. Okey, tolak 1. Potong 1. Jadi, potong. Mana? 3, 4. Berapa ni? Apa tinggal? Tiga. Kena tolak. Kalau buat itu kita lihat. Atas atau tolak yang bawah? Kotak dengan dia tu. Tujuh ni. Tolak empat ni jawapan ni letak bawah. Apa? Lepas tu satu ni tolak satu ke bawah dia jawapan dia ke bawah. Tolak 12. Mana? Oh, 16 tolak 12. Cikgu, gambar tu tak keluar. Saya tak nampak. Saya tak nampak nombor tadi je, cikgu. Yang mana? Nampak tak? Yang lain nampak 16 tolak 12 ni? Sekarang baru nampak, cikgu. Okey. Kita tulis 16 tolak 12. 1 tu pastikan bawah dia ada 1. Yang 6 tu pastikan bawah dia 2. Kotak bawah dia tu 2. Tulislah cikgu tulis ni tau ikut kotak. Barulah senang awak kira. Dapat kan? Okey, lepas tu belakang dulu. Lepas tu depan ni tolak yang depan ni. Okay, jawapan dia berapa? 4. Okey. Bagus. Okey. Yang tak dapat jawapan lagi ni. Ini 6. Okey, senang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, tolong 2 potong 2. 1, 2. Jadi 1, 2, 3, 4. Itu dia 4.
Dah, cikgu. Okey, bagus. Ini satu buat satu, ini tolak satu potong. Jadi tak tinggal waktu tulis potong. Dah siap. Okey, bagus. Okey, jadi jawapan dia 4. 16, 12 sama dengan 4. Ya, tidak, tak belum siap lagi. Okey, dah siap semua? Dah. Dah, cikgu. Okey. Dah, cikgu. Okey, untuk yang bawah ni pula. Okey, ini 15 tolak 12. 15 tolak 12. Satu atas bawah mesti satu. Kalau 5 atas bawah dia mesti 2. Betul-betul. Barulah awak senang kira. Kotak lain-lain tau. Satu kotak depan, 5 kotak belakang dia. Ibu, nyanyi tadi. Ibu. Ya? Nyanyi dah buat kau. Nyanyi dah buat kau belum? Belum. Ya, ya, kira lah ni. Awak kira dulu. Kira yang betul. Berapa jawapan dia? Tiga. Bagus. Apa dia? 5 tolak 2 berapa? 5 kena 5. Okey, ada yang tak faham tak? Tak faham tak? Okey, ni 5. Okey, 1, 2, 3, 4, 5. Okey, sini tolak 2, dia potong 2. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tulis 3. Okey, 1 tolak 1, kosong. Maksudnya kalau awak tekan lagi. Okey, bagus. 1 jadi, potong 1 jadi kosong. Jadi jawapan dia 3. 12. Tolak. 5. 2, 3, 4. Dah, dah siap. Siap. Okey, bagus. Kosong. Sebab nombor dia ni tolak nombor dia pak. Jadi jawapan dia kosong. Kalau kira boleh belakang ni tiga, tolak tiga. Satu, dua, tiga. Potong tiga. Satu, dua, tiga. Kosong. Satu tolak satu pun kosong. Awak tengok je kalau nombor dia ni. Nombor dia ni tolak nombor dia juga jadi kosong. Kalau nombor sama tolak nombor. Bagus. Nombor atas tolak nombor bawah, dua-dua nombor sama jadi jawapan dia kosong. Cikgu dah siap. Okey, okay. Bagus. 2, 3. Bila kena senaat. Okey. Ya, dah siap. Dah. Sekejaplah, lagi 7 minit. Okey, ini pula
13, 14, 13, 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 13
Dah, cikgu. Okey, ha, tu dah 17, 19, 13, 13. Satu tiga. Satu tiga, tiga. Kira yang belakang dulu. Tujuh tolak tiga dulu. Kira yang belakang dulu. Cikgu lah. Empat. Okey, bagus. Pandai. Jawapan dia empat. Satu, dua, okey. Okey, bagus-bagus. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Tolak tiga, potong tiga. Satu, dua, tiga. Jadi satu, dua, tiga, empat. Okey, jawapan dia empat. Okey, ha. Sebab tu satu tolak satu, kosong. Satu, satu. Jawapan dia empat. Cikgu dah siap. Okey, bagus. Siap. Okey, bagus. Okey, semua dah siap ke? Dah, cikgu. Malam seterusnya. Jom. Kita dah sampai 11 tak 17. 18 tak 17. Kira 18 tak 17. Mu 17. Kira yang belakang tu dulu. 8 tak 7 sama dengan berapa? 1 pada 7. 8. Satu. Bagus, pandai. Jawapan dia satu. Satu. Okey, ha, pandai. Okay, yang tak dapat lagi, tolak yang belakang dulu. 8 tolak 7. Jadi 1, 2, 3, 4. Okey, bagus. 5, 6, 7, 8. Okey, tolak 7, potong 7. 1, 2, 3, 6, 7. Okey, bagus. 3, 1. Jadi 1. 1 tolak 1, kosong. Jadi jawapan dia 1. 5, 6, 7, 1. Okey, bagus. Dah siap, cikgu. Okey, dah siap. Okey, bagus. Okey, 19 tolak 13. Buat garis tu ibu. Buat langkah tadi 19. 19. Okey, kira yang belakang 9 tolak 3. Kira yang belakang dulu. Tolak 3. Okey, pandai. Betul, 6. 13. Okey, next. Kira yang belakang ni dulu. Wah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey, bagus. Okey, potong 3. 1, 2, 3. Kira yang tinggal. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, tulis 6. 1 ni, tolak 1, potong 1, ni kosong. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3. Ha, kita ni berapa? Berapa tinggal? Ok,
Okey, dah siap. Jawapannya? Enam. Okey. Dah siap, cikgu. Okey, jangan ni dah buat. Okey, yang ni. 11 tolak 10. Kosong ni. Ini sini je. Ha, macam ni. 14 tolak 10. Anda akan 4. Kosong. Ini ni, 9. 9 tolak 10. 7, 4, 6. Kira yang belakang ni dulu. 4 tolak kosong. 1, 2, 3, 4. Haa, tak potong. Jawapan dia 4. Ataupun kalau awak tak kira pun sini, kalau dia tolak dengan kosong, jawapan dia tetap nombor atas ni. Kalau tolak dengan kosong, kiranya kalau tolak dengan kosong ni, dia tak tolak apa-apa. Jadi jawapan dia 4 terus. 4. Kalau 5 tolak kosong pun jawapan dia tetap 5. Sebab kosong tu tak ada apa-apa, dia tak tolak apa-apa. Kalau tolak kosong dia tau. Cikgu. Terus dia jawapan. Empat. Lepas tu 1 tolak 1 sama dengan? Buang 1. 1. 1 ni kosong. Buang 1. Potong 1. Jadi kosong. Jawapan dia 4. Oh, siap, cikgu. Dah siap. Cikgu dah siap. Okey, bagus. Dah siap. Dah siap, cikgu. Buat yang ni pula 15 tolak 10. Tolak 10. Ambil 15 tolak 10. Ada ni pula. Cikgu, nak mana-mana. Raikan, boleh Raikan. Tak nak jeli-jeli lidah ke depan. Cikgu. Satu lima lah. 15 tolak 10. 5. Okey, betul. Pandai pun jawapan dia 5. Buang 1. Awak yang ni awak tak kira pun tak mengalah 5. Tak payah. Tak payah. 5 ni tolak kosong pun tetap 5. Tolak kosong 1. Tak 5. Kosong tu tak tolak apa-apa. Tolak kosong. Macam ni lah awak kira 1, 2, 3, 4, 5. Okey, lepas tu tolak kosong, tak tolak apa-apa. Jadi awak tak nak potong apa-apa. Jadi jawapan dia tetap 5. Apa? 5. Okey, 1 tolak 1. 1 tolak 1, nombor yang sama tolak. Okey, sini 1, dipotong 1. Jadi kosong. Jadi jawapan dia 15 tolak 10 sama dengan 5. Banyak? 5. Okey, betul. Ini tak payah. Okey. 17 tolak 12. Okey, nanti cikgu bagi kat awak kerja. Yang mana awak, yang mana tak ada jawapan lagi, awak jawab tau. Okey, cikgu pun dah siap-siap lah. Yang ini awak kena buat. Ini awak kena buat. Ini. Cikgu bulat ni awak kena buat tau. 1, 2, 3, 4, 5 soalan ni awak kena buat. Yang lain awak dah buat. Okey, nanti awak tulis kat buku awak tu. Kira macam tadi, kira yang belakang dulu baru kira yang depan. Okey, itu saja hari ni. Tak ada gambar, tak ada cikgu tu tau. Nanti kan sendiri. Okey, itu je hari ni.
Terima kasih, Cikgu. Bye. Bye, Cikgu. Bye, Cikgu. Bye, Cikgu.